Baik, sementara itu, isu kematian Nora N dan penemuan satu mayat peserta kayak warga Singapura baru-baru ini mendapat perhatian Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Selain memberi amaran supaya pengusaha hotel, resort serta mana-mana tempat penginapan meningkatkan kawalan keselamatan, pelancong juga perlu memilih agensi pelancongan yang berdaftar. So it's a common sense. You have to do it. Tak perlu kerjaan nak bagi tahu you, you must buat. You know, you are calling people to stay with you. You got to offer them with a good facilities, including CCTV camera. Otherwise, you will be negligent on that. You will owing a duty of care to the people staying in your hotel. Yang pentingnya, di melalui pejabat negeri kita pula, dengan bersama dengan pihak Motek negeri, kita nak kena pasti juga mereka ni, contoh yang canoeing tu dia pakai vest tak, dia menggunakan agensi-agensi pelancongan yang berdaftar ke tidak, those other things. Ini yang kita titik beratkan. So di luar sana kita akan beritahu gunakan agensi-agensi pelancongan yang berlesen dengan pihak hotel.